Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So pagi ni kita nak unboxing Commandos Glock Generation kedua. Tanpa membuang masa lagi, jom kita buka. Kita dapat free gift backpack untuk laptop. Ni dia kotak dia, commandosPC.com. So kalau korang berminat nak beli, bolehlah tengok kat website dia. Ni laptop dia, power cable. So ni spec dia lah. Okay, aku minta tambahan RAM, so dia ada 16GB RAM. So bila dekat sini dia macam senang tutup lah. Dia tak ketat, kat sini je dia ketat. Dia hanya ambil masa beberapa saat saja untuk on PC laptop ni So kita try buka video 4K kat YouTube. Nampak semua smooth lah. Sound pun ok. 3.5mm jack, USB 1 kat sini. Ini LAN cable. Ini kabel untuk cas. Oh, ni tempat lock laptop. Ok, ni ada lampu. Ni lampu. Sini ada cooling dia, airflow juga. Sini mungkin ni untuk GPU kot. HDMI. Ini Type C. Dia ada Type C punya. Ni USB 3.0. Kita boleh setting dia punya fan lah, nak automatic ke, nak maksimum ke. Kalau maksimum dia ada bunyi lah. Ok, memang dengar lah bunyi kipas dia kuat. So kita boleh custom kita nak macam mana. Kat sini ada juga option untuk tukar lampu LED keyboard. So kat sini just klik je warna apa kita nak, warna merah ke, warna pink ke. Ni ada purple cair, purple pekat, biru pekat, biru cair dan hijau, kuning. Ikutlah yang kita minat. Okay, kita nak try PUBG dulu. Kita tengok macam mana performance dia kalau main game. Okay, untuk PUBG ni aku setting semua medium. So kita start, kita tengok macam mana performance dia masa medium. Untuk setting medium ni aku tengok memang smooth lah grafik dia. So far memang sedap lah. Main game pun, PUBG pun ok. Nak aim pun tak ada, pixel dia pun smooth lah. Oi, aku dengar ada orang. Oh, mati dah. Ok lah, sampai sini sajalah aku main PUBG untuk tengok performance dia. Ok, aku akan share link dekat bawah untuk korang beli laptop ni kalau korang berminat. Itu saja daripada aku. Terima kasih kerana menonton.